الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت. بسم الله الرحمن الرحيم. Tarik nafas, tembus kat kain. Okay. Tarik lagi, tembus kat kain. Okay. Tarik lagi, tembus kat kain tu. Okay, sekarang ni apa yang Azman nak sini? Agak kuat-kuat sikit. Tengah sikit. Satu yang sakit-sakit ni, lebih kurang tak? Ya. Okay. Lepas tu tadi ada tak rasa macam dia terkeluar kat sini? Rasa macam dia berlapan tau. Sebab tu dia jadi sembang liat-liat kan. Masa benda. Ni sekarang Alhamdulillah kan? Ada seringan tak mana? Ada seringan tapi rasanya. Apa yang dia? Nanti sambung balik lagi. Haa. Dia tanggung tak salah. Dia jawab datang lagi dulu tadi. Yang ni setakat ni Alhamdulillah rasa macam mana? Rasa selesa tak? Datang sembah tu. Okey, insyaAllah. InsyaAllah nanti kita.